Baik, dengarkan tugas kita Mazdi Dr. Haji Serbini. Baik, ada satu pantun untuk Mazdi sebelum... Wah, pantun. Pantun. Okey, Siap dengan silakan. pantun lagi kau. Okey, baik. Pagi hari makan martabak. Jadi harap-harap Mazdi jangan kabak-kabak. Pantun doktor. Gitu. Tujuannya akan membalaskan dah Mazdi. Bagi salam dah. Assalamualaikum Mazdi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dak Iskandar dan juga Nur Haitul. Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa kabarnya di sana? Alhamdulillah sihat. Walafiat. Jadi benar ke indah ni Mazdi kuat kabak ke indah? Tidak betul. Dia Dia juga confident. biasa-biasa saja. Profesional kan? Iyalah, confident. Jadi Mazdi suka menyanyi? Bolehlah. Kalau bernyanyi untuk suka-suka bolehlah. Untuk suka-suka. Okey. Tani mengetahui suara ni merupakan aset kita ni. Jadi kalau Mazdi sendiri untuk menjaga suara, ini kiralah kalau Mazdi itu bukan sebagai penyampai ataupun penyiar dan sebagainya, jadi macam mana kita ni akan menjaga suara? Sebab suara ni kadang-kadang mainkan peranan dalam kehidupan kita. Ya, betul sekali. Dan juga untuk menjaga suara ni sebetulnya yang sebab sebelum ini saya pun pernah mengikuti pertandingan-pertandingan seperti pertandingan Tausyih Nasyid masa zaman remaja dululah. Jadi memang kami ada berlatih untuk menjaga suara. Antaranya mesti banyak kami minum air suam, kemudian tidur awal, itu antara contoh untuk menjaga suara. Namun ada juga yang mengatakan dengan memakan telur mentah, tapi saya kurang pasti. Tapi ada pernah dengar, itu salah satu cara untuk menjaga suara. Jadi betul ke tu? Dari Iskandar atau Batul? Mungkin pernah dengar perkara seumpama itu? Namanya kalau mantah tu saya kan suka masak. Saya kan tak masak je tu telur tu. Separuh masak, yes. Tapi kalau yang mantah tu saya kurang pasti. Selalunya kalau yang makan telur mantah ni adalah untuk perubatan kan. Kalau orang habis berpantang saya tahulah. Makan telur mantah dengan madu. Tapi mungkin juga boleh menjaga suara. Mungkin tanya kepada yang lebih pakar. Kalau ia sendiri? Kalau saya betul kata Mazdi tadi, air suam lah. Air suam. Kunci utamanya air suam lah ya. Okey. Itulah Mazdi. Jadi kan soal lagi Mazdi. Tidak. Tidak payahlah. Mana saja. Sebab kita akan berkongsi informasi, ingin mengetahui akan keadaan cuaca juga pagi ini di daerah Tutong bagaimana? Keadaan cuaca pada pagi ini dalam keadaan yang hujan renyai-renyai. Tapi kita harapkanlah agar mereka yang ingin melakukan aktiviti pada pagi ini lebih baik pekakan keadaan cuaca lah. Kerana kita tidak pasti sama ada cuaca akan beransur pulih ataupun akan makin lebat. Apa yang penting kita kena ubaya-ubaya sebetulnya. Tepat sekali. Jadi kami serahkan kepada Mazdi dengan info yang akan dikongsikan bersama pengisian daripada daerah Tutong. Silakan. Baik, terima kasih kepada rakan setugas Dr. Iskandar dan juga Nur Haitul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk penonton. Alhamdulillah kita bersua pada pagi ini menerusi siaran langsung yang dibawakan dari daerah Tutong. Dan ini juga saya kabarkan seperti yang dikabarkan tadi keadaan cuaca dalam keadaan yang hujan renyai-renyai. Dan apa yang kita harapkan agar ada sentiasa berhati-hati di jalan raya, terutama kepada pemandu jalan raya, pengguna-pengguna jalan raya. Sentiasa tingkatkan kewaspadaan dan juga berhati-hatilah ya di jalan raya kerana kita pasti jalan raya dalam keadaan yang licin dan yang paling penting sekali ada patuhi had laju yang telah pun ditetapkan. Dan ada pada pagi ini satu bahan visual kita sediakan untuk tontonan kita bersama dan untuk itu mari kita saksikan bahan sumbangan daripada rakan kita Ernie Sofina Mustafa melalui bahan rakaman ini. Allah telah menciptakan manusia di muka bumi, tidak untuk hidup menyendiri. Selain manusia, makhluk yang hidup di bumi adalah tumbuhan dan haiwan. Tumbuhan dan haiwan adalah termasuk sebagai penghuni bumi dan berguna untuk kehidupan manusia. Seperti yang akan saya kongsikan kali ini mengenai buah kelapa. Dalam kunjungan kami ke rumah Dang Hani di Kampung Kudang, kebetulan beliau sedang menjuluk kelapa tua di halaman rumahnya untuk membuat minyak kelapa atau lebih sinonim disebut minyak bersupa.
Alhamdulillah Auda, kita ni sudah pun mengambil buah kelapa tua bersama Babu Hani tadi, dan hari ini kita ni akan melihat bagaimana buah kelapa tua ini dipelbagaikan. Antaranya ialah dijadikan sebagai satu bahan untuk membuat minyak kelapa ataupun minyak supa bersama Babu Hani. Jadi Babu, kita ni akan melihat Babu membuat minyak supa. Kelapa yang dikutip tadi dikupas kulitnya menggunakan alat pembuka yang khas. Kalau dilihat cara Babu Hani mengupas kelihatan mudah. Tapi setelah saya mencubanya sendiri, saya berasa kagum akan tenaga warga emas yang masih kuat mengerjakan kerja-kerja seperti ini. Setelah kulitnya dibuang, kelapanya dibelah untuk mengeluarkan air dan dibersihkan. Membelah dua kelapa tersebut lebih elok kerana ianya mudah untuk proses mengisar. Proses berikutnya ialah mengisar. Kalau dulunya isi kelapa diambil dengan cara menggarut secara manual, tetapi sekarang ramai yang menggunakan mesin khas penggarut. Walau bagaimanapun, tetap harus berhati-hati dan mempunyai kekuatan tangan memegang kelapa berkenaan. Kerana itulah, kelapa lebih selamat jika ianya dibelah dua. Proses awal sehingga pengambilan isinya ini memang sudah lazim diketahui. Tetapi, satu perkara yang baru saya pelajari dari Bu Hani ialah menggarut isi kelapa biarlah sehingga kena pada tempurungnya. Kerana di kawasan dinding tempurung itulah letaknya minyak kelapa yang perlu diambil. Ya udah, kelapa yang dikisar tadi diberikan air sedikit dan dimasukkan ke dalam takulan. Ini dinamakan takulan ya, yang digunakan untuk mengeluarkan air minyak santannya. Minyak santannya. Jadi selepas ini Bu, ini apa namanya nih Bu? Iya, Ini apa ini namanya pengapitnya. Pengapitnya? Oh, iya masuk sini. Oh, Santannya. pakai mangga santan. Mengambil santannya hanya perlu memasukkan sedikit demi sedikit air dan diperah. Dan santan hasil perahan dimasak tanpa mencampur bahan-bahan lain. Dan perkara terpenting juga, biarlah menggunakan kuali yang sudah dihaskan untuk memasak santan. Sambil-sambil menunggu santan masak mengeluarkan minyak, apa kata berbual-bual dulu bersama Bu Hani. Ya udah, minyak supa ataupun minyak kelapa ini memang menjadi kegunaan dari orang lagi dahulu ni Bu, untuk berurut terutamanya. Jadi kalau yang Babu tahulah, apa antara khasiat yang boleh digunakanlah untuk minyak kelapa ni? Untuk orang sakit apa saja? Belum pernah kan pakai mengurut pakai minyak kepala. Mula-mula lah. Jadi kan minyak rambut. Minyak rambut. Sekarang ini banyak tergunanya. Pakai mengurut. Ada tadi minum. Minyak ini Boleh diminum sebenarnya. boleh minum. Jadi kalau orang mengurut itu untuk apa? Macam kalau orang untuk panas badan kah? Sangal-sangal Panas badan lah. Macam sangal boleh. Panas badan pun boleh. Kanak-kanak kalau sama apa tu boleh. Habis tu gusuk-gusuk ke badannya. Jadi berapi saja. Ya, jadi kalau untuk membuat minyak supa ni, kalau Babu biasanya untuk membuat 2 botol atau untuk berapa biji kelapa boleh digunakan? Aku membuat kalau kau 10 botol, 10 biji, 3 botol setengah. Jadi kalau dalam seminggu Babu membuat berapa botol? Itu ikut keadaannya, macam orang booking-booking.
Biasanya membuking, Booking 10 butul kah, 5 butul kah. Macam tu saja buatlah. Iya. Ya, jadi kalau Babu ya, kalau memasak itu cara memasak santannya tadi itu menggunakan apa saja atau harus dimasak saja? Harus dimasak saja. Sentiasa digaul. Wow ya, sising itu sampai nyak keluar minyak lah ya. Tidak pulang ngual sampai keluar minyak, tidak ngual sising itu. Ya kalau berdiri itu banyak makan dekat kuali dah. Dia dia pakai suduk sama. Adakah hanya minyak supani saja yang dibuat dari kelapa ni? Apa lagi yang menganyam, Babu tak hasilkan? saja penganyam kiding, nyiru. Lepas ni buat ni dia punduk menganyam tak kiding. Ya. Jadi mungkin ada kata-kata nasihat lah untuk anak-anak muda masa ni, Bu. Mudah-mudahan je anak-anak muda mau kan buat ni lagi. Buat banyak sumpah ni. Kalau sudah aku sekarang dah dapat membuat. Anak-anak seorang kan membuat. Ya aku suruh kan menuntut ni belajar. Jangannya putus saja, Bah. Kalau aku pupus dah ya, tidak ada. Ya dah. Terdapat begitu banyak penggunaan dari minyak kelapa ini. Minyak kelapa sudah digunakan sejak dulu lagi. Kalau Buhani sendiri menjualnya di Gerai Muafakat Kampung Piudang Tutong dan selalunya juga ditempah awal oleh pelanggan. Semakin banyak santannya, semakin lamalah proses memasaknya. Beginilah jadinya. Santan sudah pun mengeluarkan minyak. Sebelum memasukkan ke dalam botol, pastikan minyak berkenaan dalam keadaan dingin. Tidak dinafikan memang sudah banyak minyak-minyak berjenama di pasaran. Namun sayang sekali jika si pembuat minyak kelapa ini tiada generasi penerus. Kerana minyak kelapa seperti ini juga mempunyai banyak khasiat yang masih diperlukan.